Bagi mengetahui berita dari Sarawak, terus saja kita bersama Bumawin di Kuching. Silakan. Terima kasih Suhaimi di Angkasa Puri. Sembilan negara telah mengesahkan penyertaan mereka bagi acara Lumba Perahu Naga Antarabangsa yang turut membuka tirai acara Sarawak International Regatta di Kuching Jumat ini. Timbalan Ketua Menteri Dato Amar Abang Johari Tun Openg berkata negara tersebut termasuk Ireland, Netherlands, Australia, China, Taiwan dan Brunei Darussalam yang melibatkan 700 pengayuh bagi merebut gelaran juara pada perlombaan tiga hari itu. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas membuat kunjungan hormat terhadap yang di Pertuan Negeri Tun Pehen Sri Taib Mahmud di Astana Kuching hari ini. Kunjungan bertujuan menjemput Tun Pehen Sri untuk merasmikan penutupan pesta berkenaan pada 20 hari bulan kelak. Dalam pada itu perlumbaan untuk merebut gelaran raja sungai Sarawak Regata akan bermula pada 18 hingga 20 hari bulan turut diadakan sepanjang pengajaran pesta selama 10 hari itu ialah sorak kitchen di tebingan Kuching untuk menarik lebih ramai pengunjung tempatan dan luar negara. Regatta Sarawak diperkenalkan pada 1872 ketika era James Brooke bertujuan untuk menghentikan pertelagahan antara kaum di kalangan puak-puak tempatan. James Brooke ketika itu mengarahkan semua bangsa untuk membuktikan kuasa dan kekuatan masing-masing melalui perlumbaan perahu yang telah berjaya mewujudkan perpaduan dan keamanan di Kuching kini perlumbaan sepanjang 1.3 km yang diadakan di Sungai Sarawak itu bukan sahaja menjadi simbol keutuhan perpaduan pelbagai kaum di negeri ini malah merupakan antara pakej tarikan pelancong terpenting di Sarawak Kapasiti pengeluaran simen tahunan di Sarawak dijangka meningkat 60% iaitu 2.75 juta tan metrik melalui loji simen bersepadu Malaysia Timur Pertama milik Cahaya Mata Sarawak CMS yang telah memulakan operasinya awal tahun ini. Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satem dalam ucapan perasmian loji berkenaan di Mambong, Kuching hari ini berkata usaha CMS ini akan memenuhi keperluan domestik terutama dalam industri pembinaan dan infrastruktur pada masa akan datang. Ini termasuk projek berimpak besar seperti Lebuh Raya Pen Borneo dan Empangan Balai. Teks ucapan beliau disampaikan oleh Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Dato' Amar Awang Tengah Aliasan. Tambahnya, melalui kemajuan infrastruktur, Sarawak mampu menarik pengilang bertaraf dunia untuk melabur ke negeri ini. Loji yang menelan kos sebanyak RM190 juta ringgit itu merupakan yang ketiga dibina syarikat berkenaan. Pembinaan bangunan baharu dan membeli keperluan peralatan pembelajaran Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Sentresa Kuching yang terbakar 29 Oktober lepas memerlukan lebih 8 juta ringgit. Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Fatimah Abdullah berkata, ketika ini sejumlah sejuta ringgit telah disumbangkan oleh kerajaan negeri bagi mengisi dana tersebut. Walau bagaimanapun dana sedia ada ini akan digunakan untuk melakukan kerja-kerja pembersihan serpihan selepas kebakaran diikuti kerja-kerja meroboh bangunan yang terbakar melibatkan anggaran kos sebanyak RM120,000 manakala selebihnya akan digunakan untuk membina lima buah bilik guru, bilik kaunseling, bilik kemahiran hidup serta bilik simpanan buku teks dengan menggunakan sistem binaan berindustri IBS buat sementara waktu sebelum bangunan baharu itu siap kelak. Justru ketika ini sekolah berkenaan masih memerlukan sumbangan bagi merealisasikan pembinaan bangunan itu dan jika dana mencukupi ia akan dibina pada Ogos tahun depan. Datuk Fatimah berkata bangunan baharu itu nanti akan dibina setinggi empat tingkat meliputi bilik komputer, perpustakaan, bilik guru dan kakitangan sokongan selain 15 bilik untuk menampung 35 kelas ketika ini. Ia sekaligus menyelesaikan masalah kekurangan bilik kelas sekaligus memansuhkan sistem kelas terapung di sekolah itu. Datuk Fatimah Abdullah memberitahu sidang media selepas menerima kunjungan daripada pengetua Mary John dan pegawai kanan SMK Sentrisa dan pegawai dari Jabatan Pendidikan di Petra Jaya Kuching. Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Limbang hari ini mengeluarkan tiga notis kepada tiga peruncit kerana menaikkan harga minyak paket sekilogram yang sepatutnya dijual pada harga RM2.50. Ketua Cawangan KPD NKK Limbang Zakaria Awang berkata pihaknya memberi tempoh selama tujuh hari kepada peruncit untuk memberi tunjuk sebab dan sekiranya gagal, mereka boleh didakwa di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Katanya kedai runcit berkenaan telah menjual minyak masak tersebut pada harga RM2.80 sehingga RM3 dan tidak mengeluarkan resit kepada pelanggan. Zakaria ditemui ketika membuat pemantauan di salah sebuah kedai runcit di Limbang. Beliau juga memberitahu pihaknya akan terus membuat pemantauan bagi memastikan semua peniaga mematuhi arahan tersebut. Pembinaan jabatan konkrit yang menghubungkan kawasan Tudan Fasa 5 dan Permajaya Demiri akan memberi manfaat kepada kira-kira 40,000 penduduk di sekitarnya. Ya, periksa Menteri Muda Pengangkutan Darat dan Udara dan Keselamatan Datuk Lee Kim Shin berkata, Jabatan Konkrit Berkenaan bukan sahaja menjimatkan masa perjalanan dari Tudan atau Permajaya, tetapi juga dapat mengurangkan kesesakan lalu lintas yang seringkali dihadapi di kawasan terlibat. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan projek jambatan berkenaan di Tudan Fasa 5 Miri hari ini. Katanya penduduk di kawasan Tudan kini hanya memerlukan masa kurang daripada 10 minit untuk sampai ke Permajaya berbanding setengah jam sebelum ini. Tambah beliau penduduk di Tudan kini mempunyai dua pilihan untuk ke kawasan Permajaya termasuk kawasan lain seperti Kuala Baram dan pusat bandar Miri. Jambatan sepanjang 28 meter dengan lebar 7 meter termasuk 40 meter jalan raya yang menghubungi jambatan itu telah siap dibina pada Oktober lalu. Baik saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Suhaimi di Angkasa Puri. Silakan.